Untuk maklumat lanjut, tuan-tuan dan puan-puan boleh merujuk ke laman sesawang Kementerian Kewangan di www.mof.gov.my. Bantuan untuk menjadi vaksinasi. Bersama kita pun patuhi SOP dan hanya dua rumah sekiranya betul-betul perlu. Kita jaga kita, lindung diri, lindung semua. Mana bersama? Kesanakan kerajaan ini dibawakan oleh Jabatan Penerangan Malaysia, Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur dan Putrajaya. Sekian, terima kasih.
Thank you.